Yang kita mengalami merasa apa? Sempit. Tak sabar nak lepas Syawal ini. Luas berasa. Nah, itu yang masih belum berjaya lagi. Amal yang kita buat ini, jalan yang kita ikut ini, ittiba' Nabi ini, jalan yang sempit tapi luas. Sebab dalam kesempitan itulah tersembunyinya keluasan itu. Tapi orang yang mengikut pada, orang yang pandang pada jalan dibuat oleh Nabi pada zahir itu, dia ketahui jalan ini sempit. Oh, itu tak boleh, ini tak boleh lah. Susah lah, tak nak lah. Maka dia pilih jalan hidup barat. Luas. Tidak ada hukum hakam, buat apa semuanya. Kita pergi ziarah di barat. Hidup mereka sempit atau luas? Mereka sudah sedar dalam keluasan itu sebenarnya sempit. Tapi kita orang Islam belum sedar lagi. Dalam sempit itu sebenarnya luas. Sebab kita buka mata luas-luas, tengok mereka hidup luas. Luas juga. Tapi luas mata itu lihat orang barat. Sedangkan kita yang luas. Dalam sempit itu ada luas. Dan luas itu ada sempit. Itu kehidupan. Sebab manusia bila masuk sempit masjid ini, nampak luas tak? Luas sekalipun, tempat mana yang nak duduk? Tempat sempit atau tempat luas? Tempat dirinya itu. Tempat sempit saja. Lepas tu kalau sembahyang jemaah, sempit tak? Sempit juga. Walaupun masjid itu luas. Kalau orang datang tu, apalah ya orang ini? Tempat luas dia sempit duduk situ. Pergilah duduk orang sana, ujung sana satu, ujung sini. Kalau akal berfikir ya. Tak. Sebab nak belajar itu. Dalam kehidupan ini ada sempit, ada luas. Bila kita mengalami kesempitan itu, banyak keluasan akan keluar. Betul, orang dalam kepicikan hidup ini, kita tengok dia. Itu madrasah kesempitan ini ialah madrasah keluasan. Kita dalam kehidupan kita, pengalaman kehidupan kita, waktu kesempitan itulah kita belajar banyak. Kematangan kita meningkat ketika itu. Betul tak betul? Tapi nafsu suka tak? Diri yang rendah itu tak suka. Diri yang merungut itu. Pada awal dalam kesempitan itu dia merungut. Leceh lah, susah lah, tak nak lah, tak patut lah. Geram orang tu, geram orang ni. Lama tak berjalan juga geram-geramnya itu. Orang buat tak peduli, pada lantak engkau lah. Lama-lama dia belajar terima. Belajar terima, berubah tak hidupnya? Wah, kau ni tengok, wah kau lain macam lah. Nampak? Dia boleh nasihat orang, dia boleh cakap itu, cakap. Dia mengalami. Jangan kita perkecilkan apa yang kita alami, rasai dalam hidup dan kehidupan yang pada zahirnya itu nampak sempit. Setiap apa juga kita alami dan rasai dalam kehidupan ini, rasa yang cukup besar. Kalau dihubungkan dengan iman. Sebab itu pertama dan utama diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu iman. Tasdiqun bil qalbi, iqrarun bil lisan, wa amalun bil arkan. Tasdiqun bil qalbi. Ya. Itu sirri. Itu zikir sirri. Tasdiq bil qalbi. Iqrarun bil lisan. Itu jahri sikit. Tapi jahri dengan sirri itu ada hubungan. Jangan kita silap faham. Oh, saya zikir sir sajalah. Oh, zikir jahar leceh lah. Kuat sangatlah. Sirri dengan jahri itu ada hubungan. Kalau kita taruhkan air dalam gelas itu, air dalam gelas yang belum keluar itu sirri. Tapi kalau air sudah penuh dalam gelas, apa akan jadi air itu? Melimpah tak? Melimpah itu jahri. Jadi sirri dengan jahri ada hubungan. Sirri itu iman, jahri itu Islam. Sirri itu dalam gua Hira itu. Jahri itu bila Nabi keluar itu. Jahar, terang. Mesti digabungkan. Itu mukmin sejati. Apa yang kita ucap di sini daripada sini, tidak ada lain lagi. Apa yang kita pandang itu yang kita lihat.
Sebab itu orang yang telah sampai kepada tahap terang jelas nyata, bersih tidak bercampur, kesatuan dan keselarasan, sidqun itu. Ini gabungan dua kalimah itu. Yang ini teras bagi Al-Quran itu, teras bagi Ramadan itu, teras bagi saim itu, puasa itu. Yang kita puasa ini, itu terasnya. Apa yang kita cakap ini, apa yang kita terang di sini, itulah kita yang sedang kita alami. Tak ada lain lagi. Kita menerangkan apa yang kita alami, rasai. Tapi kalau kita belum mengalami merasai dengan sebab ada hijab, dengan sebab adat kebiasaan kita masih kukuh, dengan sebab penerangan penjelasan ilmu itu belum terbuka, maka ini menjadi sebab awal untuk terbuka ilmu itu. Pikir ilmu ini, paham ilmu ini, jadi terus. Kun fayakun, jadi terus. Jangan tunggu lagi. Jangan analisa lagi. Selagi mana kita terus analisa, selagi itulah kita tidak akan kemana-mana. Sebab manusia akhir zaman rajin analisa. Analisa sehingga menyebabkan dia itu jauh daripada matlamat pengajian itu sendiri. Terima, percaya, serah. TPS. Bukan GPS ya. TPS. Manusia itu apa yang dia terima, apa yang dia percaya, apa yang dia serah. Terima, percaya, serah, itu dia akan jadi. Kita jadi kita ini sebab kita terima, percaya, serah. Orang yang macam mana kita nak jadi, orang yang macam mana kita tak nak jadi. Jadi tak jadi itu bergantung dengan sifat yang kita pilih. Sama ada sifat ghaflah, lupa lalai, atau sifat hadir ingat tumpu. 24 jam itu kotak merah, kotak hijau. 24 jam itu buah segar, buah rosak. Pilih. Kalau insan itu pilih, kalau kita yakin kita boleh pilih, pilihlah yang sebenar itu. Jadilah orang yang hadir ingat tumpu di bulan Ramadan ini. Sebenar-benar hadir ingat tumpu itu, dia akan membuahkan sifat-sifat kepujian dalam hati. Ilmu yang kita baca faham ingat Al-Quran itu, dia membentuk, mencorak niat kemahuan manusia. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Turunnya Al-Quran itu, ini turunnya penerangan, penjelasan huda, petunjuk warasyad itu. Maka dengan penunjuk rasyad, penerangan itu, jadilah terang jelas nyata manusia itu. Terang jelas nyata manusia itu. Jadi pilihannya itu tepat pada sasarannya. Di antara ghaflah, lupa lalai, hadir ingat tumpu, pasti dia akan pilih hadir ingat tumpu. Apabila hadir ingat tumpu telah terpilih, dia akan pastikan hadir ingat tumpu itu tetap pada hatinya. Zon waktu dia lalui dari berpagi, berpetang, sentiasa tetap itu. Jangan siapa ambil itu. Biarpun kita bercakap, biarpun kita mendengar, biarpun kita duduk di sana, biarpun kita duduk di sini, bersamaan keduanya daripada sudut pencipta yang menciptakan kita itu. Biarpun imam, biarpun makmum, sudut antara kita dengan dia itu tetap kehambaan, tidak ada perbezaan. Dan sudut kehambaan itulah yang kita nak perhati. Sudut kehambaan itulah yang kita nak tetapkan. Ka'annaka tarahu, Allahumma laka, ka'annaka, ka itu iyyaka, kaf ini, huruf kaf ini kita nak tegakkan bulan Ramadan ini. Di antara huruf hijaiyah dalam Al-Quran itu, sebab Al-Quran itu dibina di atas huruf, kalimat dan ayat. Boleh ada kalimat kalau tidak ada huruf. Boleh ada ayat kalau tidak ada kalimat. Ayat, kalimat, huruf. Huruf, kalimat, ayat. Bila sebut kitab, bila sebut syahrul Ramadan alladzi unzila fil Quran, Quran itu ada hubung kait dengan huruf, kalimat, ayat. Tapi pertama-tama yang kita belajar itu huruf. Alif, ba, ta, sa. Huruf. Apa boleh buat dengan huruf itu? Kalau kita tidak gabungkan, boleh? Mesti digabungkan. Itu farqiyah membuat pada jam'iyah. Bila digabungkan huruf itu jadi kalimat. Kalimat saja belum cukup. Gabungkan lagi. Jadi ayat. Al-insan itu ayat. Alam ini ayat. Sudah nampak ayat itu.
Bila kita pandang manusia, kita nampak ayat itu. Ayat itu menunjukkan kepada penerangan ayat itu. Penerangan itu jadi cerah di dalam itu. Cerah di dalam itu jadi hadir, ingat, tumpu. Sebab itu tidak ada jalan ghaflah, lupa lalai. Tidak ada jalan. Ghaflah, lupa lalai itu rekaan ciptaan kita. Cerita dongeng kita itu.